Bibina. Bibina. Jai, gimana pandra? Gimana pandra? Bibina enggak pandra? Jai. Bibina. Bibina. Enggak pandra. Cheese. Daddy. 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 Hmm. Abi sih, senang abi bibina kaca. Hmm. Cucu. Cucu. Bibin enda. Enda Bibin. Enda velaiyadudhu. Anga enna velaiyadraanga. Patti enna velaiyadraanga. Ajiki. Ajiki. Dari video itu foto. Yaudah pak, tambi nemu pandra apa? Video itu kelihatan. Nggak ada kenapa? Video itu kelihatan. Udah, awal-awal.